Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Qala Allah Ta'ala fi mahkami tanzilih ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي وجبت محبتي المتحابين فيها. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang pertama dan selamanya. Marilah kita memanjatkan rasa syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita. Dan yang seterusnya, jazakumullah khairal jaza kepada pembesar kita di sini, yang mulia kekanda saya, Bang Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kurniakan segala al-afiyah fid din wad dunya wal akhirah insyaallah kepada beliau. Kepada Ustaz Lutfi, Ustaz Nazif, pimpinan DKM Masjid di Notogawa ini. Jazakumullah khairal jaza di atas undangan, dan sebenarnya tidak perlu undangan pun enggak apa-apa. Kerana kita perlu berkunjung, ziarah menziarahi khususnya teman-teman kita yang beragama kita. Dalam erti kata berziarah, bermahabbah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Tetapi apabila undangan telah diberikan, wajiblah kita sempurnakan. Dan seterusnya kepada jemaah saya dari Masjid Darussalam Nisio, Bang Regar berserta pengurus-pengurusnya, pilot saya, Bang Darmawan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada mereka ini barakah yang melimpah ruah, barakah bulan Syaban ini. Amin ya rabbal alamin. Pada ibu-ibu, akhwat yang menyediakan makanan, mudah-mudahan mendapat makanan yang spesial di syurga nanti insya-Allah. Amin. Jadi alhamdulillah teman-teman, abang-abang, kekanda yang dihormati lagi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya pun tak tahu nak cakap apa ni. Tentang Ramadan, Bang. Insyaallah. Amin. Nama saya Abdul Muhaimin, berkhidmat di Masjid Darussalam Nisio, dan memang kami menghargai usaha untuk mendatangkan jemaah kami daripada Masjid Darussalam, dan mohon maaf dari kami telah tiba, tak ada bawa apa-apa, melainkan bawa diri saja, makan lagi di sini. Begitu senangnya perjuangan akhir zaman ini sebenarnya, untuk buat dakwah, untuk menyampaikan agama. Kerana Allah berjuang dengan harta, diri, waktu kita sendiri ni memang susah. Hanya jarang-jarang orang sahaja yang boleh buat begitu. Yang diberikan khusus, special oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu apabila Nabi SAW membacakan hadis wajabat mahabbati, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, wajib, telah aku wajibkan kasih sayang aku orang yang berjumpa semata-mata kerana aku. Maka kedatangan kami pada hari ini adalah semata-mata untuk mendapatkan mahabbah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mendapat sinaran, pancaran daripada Allah ini, tak ada siapa pun yang boleh menjatuhkan kita. Orang tanya berapa cantik bidadari. Bidadari ini semakin kita pandang, semakin bertambah cantiknya. Kalau di dunia, ultimate-nya itu akan turun. Dia tidak akan naik.
Kan masjid baru lama-lama jadi buruk. Kan? Isteri muda lama-lama tua. Kan? Suami muda lama-lama tua. Mobil baru lama-lama buruk. Itu adalah sifat dunia. Tapi di syurga ini beda. Makin kita pandang bidadari, makin bertambah cantik, bertambah cantik, bertambah cantik. Kenapa? Kerana kecantikan bidadari itu adanya percikan daripada nur Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mahukan pertemuan kita ini ada percikan mahabbah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana tidak ada pertemuan yang dasarnya hanya kerana Allah, tidak ada siapa-siapa pun yang boleh memisahkan mereka. Makanya penting untuk kita sentiasa berjemaah. Kerana kalau kita sendiri-sendirian, sabda Nabi SAW, man syadda syadda finnar. Barang siapa yang sendirian, maka dia akan sendirian di dalam neraka Allah. Bukan maksudnya perlu berjemaah ke neraka. Bukan begitu. Tapi kalau dengan berjemaah, yadullahi alal jamaah, kan? Pemeliharaan Allah itu berada dengan jemaah. Wa'tasimu bihablillah hi jami'an wa la tafarraqu. Berpeganglah kamu dengan tali Allah, jangan berpecah belah. Kita tahu sejarah masjid ini gimana. Dulu Bang Ramadan di masjid kami. Tapi keluar daripada masjid kami dengan niat untuk mendapatkan satu tempat di mana boleh ada penyatuan ummah. Maka tertubuhlah, terbinanya masjid ini. Ini adalah sedekah jariah kepada orang yang membina masjid kerana Allah Subhanahu wa taala. Dengan sedikit inisiatif, usaha, datangkan teman-teman ke masjid. Apabila sudah ada tempat untuk mendapatkan rahmat Allah, maka akan bertambah fitnah daripada makhluk-makhluk yang tidak suka kepada penyatuan. Bisa jadi dari syaitan. Bisa jadi daripada manusia bertopengkan syaitan ataupun syaitan bertopengkan manusia. Fitnah-fitnah ini akan datang. Sebab itu kita perlu tajdidkan niat kita. Perbaiki niat kita setiap hari. Kenapa kita kerja? Kenapa kita berkawan, ada teman? Kenapa kita ke masjid? Sebelum, semasa dan setelah. Kita buat sesuatu itu perlu kita tajdidkan niat kita. Perbaharui niat kita. Kenapa kita datang ke masjid? Kita fokus kepada bab masjid. Sebab kita semua ni orang masjid. Dan kita perlu imarahkan masjid di Jepang ini. Pada tahun 1992 di Jepang ini hanya ada 2 masjid saja. Ini baru 2 minggu yang lalu kami dengar dari satu orang student lama, jemaah masturat daripada Malaysia datang ke Masjid Nishio. Waktu beliau belajar di sini dulu, hanya ada 2 masjid saja. Satu di Kobe, satu di Tokyo. Tetapi hari ini keseluruhan di Jepang ini ada lebih 300 masjid. Alhamdulillah. Allah telah mudahkan urusan kita. Bayangkan kalau kita hidup di zaman itu. Tak lama, baru 30 tahun yang lalu. Makanan halal susah. Tapi oleh kerana kita tidak melalui laluan perit jerih orang-orang dahulu itu, kita rasa yang kita hari ini pun susah. Sahabat Nabi SAW keluar daripada Jaziratul Arab, daripada Madinah, untuk pergi ke tanah Sin, China. Dalam satu riwayat bilang 600 orang mereka berangkat. Tapi yang sampai hanya 40 orang. Di Pakistan ada satu perkampungan. Diriwayatkan mereka ni lalu di perkampungan itu. Dan mereka duduk di situ. Bukan kayak kita transit 1 jam, 2 jam kan. Mereka ni kayak Ibnu Battutah. Kalau kita biasa baca ataupun dengar kisah Imam. Dia bukan orang alim. Tetapi banyak sejarah yang dia tahu. Ibnu Battutah. Satu orang sejarawan yang lama sekali berkelana seluruh dunia ini. Dia pergi ke China, ke India, seluruh dunia dia pergi. 39 tahun berkelana. Setiap tempat dia pergi dia akan nikah. Dia duduk situ 2-3 tahun, pindah lagi. Dalam BBC baru ni saya lihat ada satu orang Inggeris cuba untuk jejak jejak langkah ataupun cara musafirnya Imam Ibnu Battutah ini. Ini orang-orang dahulu. Mereka kalau mereka transit lama. Jadi sahabat-sahabat ini dikatakan mereka transit di salah satu perkampungan di Pakistan. Di situ ada
kurang lebih 30 maqam sahabah radhiyallahu taala anhum ajma'in. Untuk sampai di satu tempat itu bukan perkara mudah. Tapi dengan sebab mereka itu berhijrah, maka hidayat telah tersebar seluruh dunia. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Walladzina awaw wa nasaru." Orang yang menyediakan tempat dan menolong. Maksudnya apa? Kita menyediakan tempat kepada orang yang mahu membantu agama Allah. Contoh tempat kita tidak ada masjid, kita siapkan masjid dan ada orang yang mahu datang membantu kita mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Orang yang pertama yang menyediakan tempat. Ataupun orang datang jumpa kita, minta waktu sebentar. Waktu untuk apa? Berbicara tentang Allah Subhanahu wa taala. Kita berikan waktu kita. Duduk sebentar dalam rumah kita. Dan kita tolong mereka ini. Tolong gimana? Tolong bawa keliling, jumpa orang-orang Islam kita. Ataupun tolong jumpa saudara mara kita. Tolong jumpa teman-teman kita. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Ini adalah sebenar-benarnya orang beriman. Firman Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran kita kena faham, tidak ada satu ayat pun yang mengatakan Allah menolong orang Islam. Tidak ada. Dalam hadis ada, kita doa Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin kan. Itu kita minta pertolongan, Allah tolong orang Islam. Tetapi janji Allah tidak ada bersama orang Islam, tidak ada. Janji Allah hanya ada kepada orang beriman. Wa kana haqqan 'alaina. Telah menjadi hak kepada kami untuk menolong orang-orang yang beriman. Jadi kita perlu naikkan status kita ini. Daripada seorang Islam. Islam gimana? Sayati 'alan nasi zaman la yabqa minal islami illa ismuh. Akan datang satu zaman orang Islam ini hanya dikenal pada nama saja. Untung kalau nama kita itu ada sedikit bunyi-bunyi Arab. Kalau nama kita ini orang asli Malaysia ataupun orang Jawa kan, tak tahu ini orang Islam ataupun bukan orang Islam. Tetapi begitu lemahnya kita orang Islam, hanya Islam pada nama saja. Wala minal Qur'ani illa rasmuh. Tidak ada Quran, melainkan hanya pada mushaf saja. Kasihan Al-Quran kadang-kadang. Mungkin masjid baru Quran kurang, orang mau baca ramai. Tapi masjid lama Quran banyak. Enggak ada siapa mau baca. Jadi inilah yang perlu kita usahakan. Sudah ada masjid, Allah telah anugerahkan kita. Daripada 2 masjid tahun 1992, sekarang 2023. Begitu banyak sekali masjid, makanan halal pun senang untuk kita dapat. Apalagi yang kita mahukan. Usahakan. Jadidu imanakum. Perbaharui iman kamu. Kalau dulu tempat kerja kita, susah sekali kita mahu ibadat. Sekarang ini kita belajar dengan teman-teman kita yang boleh beribadat di tempat kerja mereka. Cara mereka gimana? Adakah di sana ada kesungguhan kita? Yang kita mahukan, desire kita ini, keinginan kita untuk beribadat. Kalau tidak ada keinginan, bagaimana mungkin Allah akan bantu kita? Datang masjid, jarang-jarang mungkin. Kita memahami situasi di Jepang ini gimana. Tetapi kita perlu belajar daripada orang yang boleh melaksanakan solat 5 waktu di tempat kerja mereka. Susah, sedikit susah. Tetapi sampai kapan kita mau berikan alasan? Ini Ramadan mau datang. Persiapan apakah yang kita telah siapkan untuk berada di dalam bulan Ramadan? Mungkin dalam kepala kita ini sudah siap. Oh, enggak bisa puasa nanti ini. Na'udzubillah, jangan fikir begitu. Kalau sudah ada fikiran begitu, insya-Allah tidak akan dapat puasa penuh. Kerana niat kita sudah begitu. Betul, kerja kita susah. Tapi kita perlu tekadkan. Ya Allah, aku mau puasa penuh tahun ini, ya Allah. Kerana amal ini sangat beruntung kepada kita apabila kita mati. Sekarang enggak ada apa-apa. Sekarang kita nampak yen, kan? Membeli mobil, membeli rumah, keluarga kita tanggung. Sebab itulah kepada teman-teman yang belum lagi bernikah, yang belum lagi ada keluarga. Orang laki-laki ini kita ada 2 keperluan. Yang pertama, komitmen kita. Kalau belum bernikah, komitmen saja. Kerja, dapat gaji, mungkin mau beli jam, handphone baru, kan? Jas baru, kasut baru, sepatu baru, mobil baru, komitmen. Waktunya tepat di tempat kerja.
Tetapi setelah bernikah, berumah tangga, ada tanggungjawab. Kalau komitmen kita itu dengan dunia sudah tepat, bagus, mantap. Bagaimana komitmen kita dengan agama? Kalau komitmen kita dengan agama sebelum bernikah itu down, maka bagaimana mungkin setelah kita ada tanggungjawab, komitmen kita itu bisa kita usahakan untuk menjadi lebih baik. Biasanya orang yang gagal ditanggungjawab karena gagal pada komitmen itu. Ayat yang saya bacakan tadi, wa'tasimu bihablillah. Setelah ayat itu telah disebutkan hablum minallah wa hablum minan nas. Hablum minallah kita kena jaga yang pertama, bukan hablum minan nas. Solat enggak jaga, puasa enggak jaga, silaturahmi enggak jaga. Setelah bernikah, kita utamakan yang menjadi tanggungjawab kita ini, konon-kononnya. Tetapi dalam masa yang sama, kita mengingkari perintah Allah. Kita melawan segala apa yang telah ditetapkan oleh Allah dalam kehidupan kita. Maka inilah yang menjadi penyebab masalah rumah tangga. Kecelaruan identiti kita. Enggak tahu ikut siapa-siapa. Kemudian mau berubah. Buka YouTube. Tengok ustaz itu, ustaz ini, yang enak kita pakai semua. Yang enggak enak kita tolak semua. Enggak ada pegangan. Sebab apa? Sebab kita pun celaru dalam kehidupan kita. Kenapa celaru? Mungkin zakat kita enggak bayar berapa tahun. Mungkin fidyah puasa kita itu kita tidak bayar. Maka inilah perlu kita ada persiapan sebelum masuknya bulan Ramadan ini. Sehingga kapan lagi kita mau berada dalam situasi begini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum?" Qalu kunna mustad'afina fil ardh. Orang-orang yang meninggal dunia, maka malaikat akan datang kepada mereka. Saya sering ceritakan di Nisyo kisah ini. Maka malaikat-malaikat datang, malaikat pun tanya, qalu fima kuntum? Kamu ni kenapa banyak sekali masalah dalam kubur ini? Hutang banyak, solat pun tak ada, bermusuhan, minum arak, berjudi, pacingko, suka lihat perkara yang tidak bagus, yang mendatangkan dosa. Kenapa kamu begini? Qalu kunna mustad'afina fil ardh. Wahai malaikat, kami ini lemah sekali waktu di dunia. Ini. Sampai dalam kubur pun dia akan berikan alasan kepada malaikat. Kerana sudah menjadi habitnya. Sudah menjadi kebiasaan berikan alasan waktu di dunia dulu. Sampai dalam kubur pun dia akan berikan alasan. Susah malaikat, kau enggak tahu. Coba jadi manusia kan. Qalu kunna mustad'afina fil ardh. Malaikat jawab apa? Qalu alam takun ardullah. Hei manusia, kamu enggak tahukah bumi Allah itu luas? Wasi'atan fatuhajiru fiha, hijrahlah kamu. Maka kita berhijrah daripada negara kita Indonesia ke Malaysia ke datang ke Jepang ini. Maksud utamanya untuk sebarkan la ilaha illallah. Perkenalkan la ilaha illallah ini. Ya, kita lemah. Kerana lemah itulah kita perlu berjemaah. Berjemaah di atas landasan ahlu sunnah wal jamaah. Ini yang utama. Kalau berjemaah dengan siapa? Dengan Hindu. Berjemaah dengan siapa? Dengan Buddha. Itu bukan berjemaah begitu. Kan? Berjemaah ini jemaah yang boleh mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud jemaah. Ala unabbiukum bi khiyarikum. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah kamu aku kabarkan siapakah yang terbaik di antara kamu? Yang terbaik di antara kami. Bala ya Rasulullah. Bahkan ceritakan kepada kami, alladzina idza ru'u dzikrallah. Mereka yang apabila kamu lihat kepada mereka, kamu akan ingat kepada Allah. Ala unabbiukum bi syirarikum. Adakah kamu mahu aku ceritakan siapakah yang terburuk di antara kamu? Orang yang menyebarkan fitnah. Orang yang mengatakan keji kepada manusia. Ini. Mudah-mudahan kita semua selamat daripada orang-orang yang buruk begini. Maka kita cari. Kerana umat Nabi SAW ini ada satu kumpulan yang dinamakan Sawadul Azam. Sawadul Azam ini siapa? Mereka yang sentiasa berjemaah di atas landasan yang benar seperti mana sunnah Nabi SAW.
seperti mana yang telah diajarkan oleh para alim ulama kita. Kalau kita tidak ada sandaran begini, tidak menghormati ulama, maka akan terjadilah hijrah yang ekstrim. Kita udah jauh dari agama mungkin. Datang dari negara kita, di Jepang. Hidup kita dalam keadaan jauh daripada agama Allah. Tiba-tiba datang mau hijrah. Masalahnya kita hijrah lewat YouTube, lewat Facebook. Kita ketik, keluar yang begitu-begitu begini. Kita pun enggak kenal siapa, tapi cocok di hati. Maka syaitan ini dia pandai. Dia tahu kapan kita akan boleh masukkan jarum kepada orang-orang begini. Nampak sepertinya bagus, tetapi mendatangkan fitnah kepada jemaah. Maka di mana sahaja kita berada, carilah face to face. Maka dakwah yang paling berkesan adalah dakwah apabila kita berhadapan. Bagus, kamera bagus, sebarkan. Internet bagus, boleh sebarkan. Tetapi yang boleh mendatangkan kesan lama untuk diri kita sendiri, kita berada di dalam rumah Allah, ataupun kita pergi menziarahi teman-teman kita face to face. Bukan lewat internet, gelombang. Kerana kesan itu. Sampai, maklumat sampai. Sebab itu Imam Ibn Sirin rahmatullah alaih beliau bilang, al-ilmu dinun. Ilmu agama ini adalah agama. Fanzur amman ta'khudhu dinakum. Kamu berwaspadalah daripada siapa kamu ambil ilmu tersebut. Takut-takut kita fikir ini satu perkara yang baik, ternyata yang tidak baik. Maka inilah kesan-kesan yang perlu kita fikirkan supaya penghijrahan kita daripada yang dulu kepada yang sekarang ini bertambah sinarnya cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan bertambah zulumat kita. Bukan bertambah gelap kita. Sering datang masjid, tetapi bertambah kita tak suka pada manusia. Ramai begitu. Mudah-mudahan yang berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala pada sore ini, Allah cuci hati kita. Maksud kita duduk di dalam majlis ilmu ini adalah untuk mendengarkan sesuatu yang akan mendatangkan manfaat. Kadang-kadang yang berbicara ini pun tidak ada manfaat untuk dirinya sendiri. Tetapi mengharapkan dengan berjemaah kita berada bersama-sama ini, Allah kurniakan manfaat kepada kita daripada detik ini sampai kita meninggal dunia insya-Allah. Kita berkumpul di sini. Qad buddilat sayyi'atukum hasanat. Nabi SAW bersabda, sebelum mereka bangun pulang, telah ditukarkan dosa-dosa mereka itu menjadi hasanat. Intinya apa tadi? Untuk mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin teman-teman, ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Persiapan untuk masuk ke dalam bulan Ramadan ini bukan persiapan yang biasa-biasa. Kalau ulama-ulama dahulu, kata Imam Ibn Rajab Al-Hambali rahmatullahi alaih, 6 bulan mereka bersiap untuk masuk dalam bulan ini. Kan? Kita kalau 6 bulan bersiap untuk pulang bagaimana? Kita cari wang, lembur, overtime kan. Selagi banyak mungkin masa kita untuk kerja. Kerana apa? Kita mau balik ke kampung halaman kita. Mau bawa balik segunung harta. Ini kita semua ini akan balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah investment, pelaburan yang telah kita salurkan untuk kita sendiri di akhirat nanti. Maka kalaulah 6 bulan memang kita tidak boleh, kita ada beberapa hari sahaja lagi, 10 hari untuk masuk ke dalam bulan Ramadan. Kalau kita buka Fadilah Amal, hadis yang pertama dalam Fadilah Amal itu menerangkan di dalam bulan puasa ini Nabi SAW telah menyarankan kita ini untuk perbanyakkan 4 perkara. Yang pertama, kalimah thayyibah. Banyakkan la ilaha illallah, tahlilan, banyak la ilaha illallah. Bukan sibuk bid'ahkan orang yang tahlilan. Enggak mau join tahlilan enggak masalah. Sendiri tahlilan la ilaha illallah, kalimah thayyibah. Banyakkan. Sepatutnya setiap hari kita perlu ucap la ilaha illallah. Kerana kita ini ramai yang kadang-kadang terpesona dengan akhlak, disiplin, kebaikan orang-orang yang bukan beragama Islam. Kadang-kadang datang masuk kepala kita, bagus orang Jepang ni daripada orang Islam. Maulana Yusuf Khan Dahlawi telah sebutkan dalam kitabnya Hayatus Sahabah, apabila kita telah terpedaya dengan amalan orang kafir, yang pertama kita doa untuk mereka, yang kedua kita baca qul ya ayyuhal kafirun. Takut-takut kita ini sendiri yang akan menghentam orang-orang beragama Islam. Di akhir zaman ini akan lahir daripada rahim orang-orang yang kufur kepada Allah,
orang-orang yang membantu agama Allah. Tetapi daripada rahim orang yang beriman kepada Allah itu orang-orang yang menentang agama Allah. Ini kita boleh lihat sendiri di negara kita pun ada, kan? Dari rahim orang yang beragama, bahkan mungkin keturunan orang-orang alim. Kerana apa? Iman perlu diusahakan. Kita enjoy, kita orang muda semua di sini. Tapi adakah ada di sana fikiran kita, anak cucu kita gimana? Makanan yang kita masukkan dalam tubuh badan kita, perlu kita perhatikan. Makanan yang halal. Makanan yang bagus. Bukan sekadar halal, tetapi fresh lagi. Bukan junk food. Tapi ialah kadang-kadang kita makan, minum air Coca-Cola, kadang-kadang enggak ada masalah, kan? Tapi kalau sudah menjadi habit kita, itu makanan yang tidak thayyib. Makanan thayyib ini yang akan menjana tubuh body kita ni menjadi sihat. Kita sering doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana doa Al-Abbas telah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka al-afiyah. Ya Allah, kurniakanlah afiah kepada aku. Fid din, di dalam agama, wad dunya wal akhirah. Di dunia dan di akhirat. Al-afiyah untuk agama, untuk dunia dan untuk akhirat. Jadi doa-doa begini sangat penting dalam kehidupan kita. Apabila kita banyakkan la ilaha illallah tadi, maka seharian kita ni bersama dengan orang Jepang, bersama dengan kadang-kadang kita lihat tokong-tokong, kita lihat apa ni, kuil, temple itu kan, bersih, bagus. Ini sebenarnya perlahan-lahan dia akan masuk dalam kepala kita. Maka la ilaha illallah itu sangat penting. Di antara sunnah Nabi SAW apabila melihat tempat sembahan orang kafir ini baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ma'bud illallah. Tidak ada sembahan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keduanya, sabda Nabi SAW, banyakkan istighfar. Imam Ibnu Athaillah As-Sikandar beliau mengatakan dalam kitab Hikam, istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Sehingga kan istighfar kita di zaman ini memerlukan kepada istighfar yang lain. Bukan amal ibadat. Setelah kita solat, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Apa yang kita ngomong pertamanya? Istighfar kan. Cuma ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani, kita baca alhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk ila akhir ayat. Ayat terakhir sebelum masuknya surah Kahfi. Alhamdulillah dan astaghfirullah. Alhamdulillah ini kita ada rojak kita. Rojak ini maksudnya pengharapan kita kepada Allah, mudah-mudahan solat kita ini diterima. Dan istighfar ini adalah takut, khauf. Takut-takut kalau solat kita ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap kemenangan ataupun kenikmatan yang afdalnya untuk kita ungkapkan adalah istighfar dahulu. Kemudian baru alhamdulillah. Takut-takut nikmat yang kita dapati itu adalah istidraj daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Makin dikasih, makin kita jauh daripada Allah. Makin diberikan wang yang banyak, makin diberikan mobil yang baru, makin diberikan teman yang ramai, semakin kita menjauhi daripada rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin kotor fikiran kita. Dalilnya apabila Nabi SAW masuk ke kota Mekah pada hari Fathul Makkah, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Bertasbihlah kamu, ucaplah alhamdulillah disertakan dengan astaghfirullah. Jadi alhamdulillah dan astaghfirullah ini tidak boleh kita bedakan. Mesti seiringan. Maka setiap hari kita perlu adakan istighfar 100 kali. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar 100 kali. Dan selawat kepada Nabi SAW 100 kali. Supaya apa? Supaya mampan iman kita. Supaya teguh iman kita. Untuk berjemaah mungkin kadang susah, kita kerja sendirian. Tetapi amal ibadat yang sunat inilah yang akan menjaga, mendidik, memelihara kita. Kalau kita berjemaah pun susah, kita sendirian pun amal sunat tidak ada, tapi waktu untuk HP ada, waktu untuk main ada, bagaimanakah cara kita mempersembahkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Dan yang seterusnya, yang ketiga, mohon kepada Allah, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah.
Ini doa yang sering kita bacakan di dalam bulan puasa. Kan? Setelah 2 rakaat selawat mungkin baca doa ini. Kalau boleh baca ramai-ramai. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau redha-Mu ya Allah dan juga syurga. Wa a'udzubika min sakhatika wan nar, dan aku minta jauh daripada-Mu ya Allah, kemurkaan-Mu dan neraka-Mu. Minta jauh. Jadi 4 perkara ini perlu kita perbanyakkan dalam bulan puasa. Sebelum masuknya bulan puasa, daripada sekarang kita mulakan. Jadi zikir-zikir ini sangat penting. Salat sunat sebelum dan setelah sangat penting. Supaya apa? Datang bulan puasa nanti, jangan kita ada alasan untuk kita tinggal keseluruhan salat tarawih. Kalau tak boleh 20, paling kurang 2 rakaat pun enggak apa-apa. Yang menjadi kesedihan kita, solat isyak pun enggak. Sibuk sekali. Kita boleh enjoy, kita berada dalam rumah Allah. Tapi kalau kita tertimpa ujian yang sebegitu ramai, teman-teman kita yang enggak solat, bagaimana? Jangan sesekali ada dalam perasaan kita ni, oh kita ni bagus sekali. Orang itu enggak solat dia tu. Orang tu enggak solat dia tu. Itu enggak solat itu. Tak usahlah sama mereka. Maka ini fikrul ummah. Nabi SAW ada 3 perkara yang penting di dalam diri Nabi SAW yang perlu kita fahami, perlu kita teladani, perlu kita pelajari, perlu kita hafal. Surah Nabi SAW, sirah Nabi SAW, sariratun Nabi SAW. Surah ni bagaimana? Penampakan Nabi SAW. Dengan sorban contoh, ataupun kopiah Nabi SAW, dengan bajunya Nabi SAW, dengan janggutnya Nabi SAW, dengan rambutnya Nabi SAW. Physical outlook of Nabi SAW. Kemudian biodata Nabi SAW, biografi Nabi SAW, kisah hidup daripada Nabi lahir, Nabi kecil, remaja, dewasa, nikah, ada anak, ada cucu, hujung usia Nabi SAW, kapan Rasulullah SAW wafat. Dan sariratun Nabi. Sarirah ini sangat penting. Sarirah inilah yang perlu setiap kita ni, da'i Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana fikir Nabi SAW, bagaimana sedih Nabi SAW, bagaimana concern Nabi SAW, bagaimana kesedihan Nabi SAW. Nabi SAW ni sedih, tapi sedih Nabi itu tidak tunjuk pada orang sedih, muka sedih, tidak begitu. Kita kalau sedih habis satu dunia tahu kita sedih. Nabi sedih, tapi sedih Nabi dalam hati. Di luar ini senyum, santai. Mau tahu bagaimana sedih Nabi SAW? Setelah 57 tahun pemergian kewafatan ibunda Rasulullah SAW, Sayyidatina Aminah alaihassalam. Kerana adanya ibunda kita ini, adanya Rasulullah SAW. Setelah 57 tahun, Rasulullah SAW dalam on the way, perjalanan untuk pergi ke Mekah, Rasulullah singgah sebentar di tempat yang bernama Abwa. Di Abwa ini Rasulullah SAW menangis seperti anak kecil. Waktu Rasulullah umur 6 tahun dulu, waktu ibunya meninggal di sini, ada Khadimah, ada Ummu Aiman bersama dengan Khadijah, Aminah radhiyallahu ta'ala anha. Rasulullah menangis. Naik bukit, turun bukit, naik bukit. Enggak tahu buat apa. Umur 6 tahun. Menangis seperti anak kecil. Angkat kaki, rangkul begini. Setelah itu kita fikir Rasulullah ni enjoy hidup mungkin. Yalah pengorbanan begitu, pengorbanan begini, hijrah, jihad, dakwah, orang tolak. Tapi kita lupa, di dalam hati Nabi SAW ni kerinduan kepada ibundanya itu ada. Rasulullah waktu on the way pergi ke Makkah itu singgah di Abwa, Rasulullah duduk di situ. Lama duduk di situ. Menangis Nabi SAW seperti mana umur 6 tahun dahulu. Tetapi benda ini, perkara ini dipendam dalam hati kerana ada satu kerja yang lebih utama. Kerja bagaimana fikirnya Nabi SAW, kita semua ini masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu Aisyah radhiyallahu ta'ala anha minta Nabi SAW, ya Rasulullah, doa untuk aku Rasulullah. Maka Aisyah telah didoakan oleh Rasulullah, Allahumma ighfir li Aisyah ma taqaddamat wa ma ta'akharat wa ma a'lanat wa ma asarrat. Ya Allah, engkau ampunilah Aisyah. Ampunilah segala dosanya yang terzahir, yang tertutup,
yang diketahui, yang tidak diketahui, yang dahulu, yang akan datang. Aisyah ni suka sekali. Suka sekali Aisyah ni. Sampai dalam satu riwayat bilang, kepalanya ni bersentuhan dengan paha. Kalau kayak anak-anak kecil kan, terima barang, suka sekali melompat. Kamu suka Aisyah? Kata Nabi SAW. Masa tidak suka Rasulullah? Maka apa kata Nabi SAW? Beginilah setiap kali setelah solat aku doakan kepada umat aku. Fikir Nabi SAW. Bagaimana kita semua dapat selamat? Kita semua lahir di sini, alhamdulillah saya percaya semua lahir dengan azan. Semua lahir sudah ada kalimah ini. Allah hantar kita di bumi Jepang ini bukan untuk kerja semata-mata. Kita kerja bagus, kita kerja. Kita kerja, tapi adakah kerja kita itu barakah? Kita cari rezeki yang halal, bagus. Kita hantar ke rumah kita. Tapi mau barakah gimana? Kalau kita tidak jaga perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Maka daripada alim ulama yang lahir pada hari ini yang kita lihat, ramai contoh-contoh yang kita lihat. Tidak semua di antara mereka ini ayah mereka, kakak mereka, kiai, tidak. Tetapi kerana dengan rezeki yang barakah daripada ayahnya, ibunya itu melahirkan orang-orang yang boleh menjaga agama Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk menjadi ulama kita perlu belajar. Betul. Tapi untuk menjadi dai tidak perlu. Dai ini apa yang kita tahu, balighu anni walau ayah. Tapi hari kita pun malu mau berdakwah. Kenapa? Kita pun lemah. Untuk ungkap perkataan ajak manusia kepada agama kita ni tidak boleh. Orang Jepang tengok kita ni parah. Kan? Enggak ada contoh yang boleh mereka lihat kita ni ingat pada agama. Sahabat-sahabat mereka begitu confident sekali. Kunu mithlana. Wahai manusia, jadilah seperti kami. Kerana apa? 100% mereka itu berpaksikan di atas apa ajaran Nabi SAW. Kita lemah mungkin. Tetapi lemah kita itu jangan jadikan alasan. Usahakan dengan berjamaah. Duduk di dalam ta'lim setiap hari. Usahakan solat berjamaah. Tidak boleh 5 waktu setiap hari. Paling kurang 2 waktu. Paling kurang 1 waktu. Tetapi jangan sampai kita luput hubungan kita dengan rumah Allah. Sekali kita luput hubungan kita dengan rumah Allah, pasti seterusnya kita akan ada alasan yang lebih bagus untuk tidak ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ditambah lagi dengan ujian, dengan fitnah, dengan apa-apa sahaja ngomongan orang-orang ini, manusia-manusia. Kita akan bertambah jauh, bertambah jauh, bertambah jauh. Kalau kita buat sesuatu kerana Allah, tidak ada boleh menjauhkan kita daripada rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di bulan Syaban ini ada satu momen, satu hari, satu waktu yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan malaikat untuk angkat amalan kita. Angkat amalan kita berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Persembahkan kepada Allah. Hanya 2 orang sahaja yang tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang musyrik kepada Allah, orang syirik kepada Allah. Sebab itu kita takut kita ni ada syirik saghir. Syirkul asghar kan, syirik yang kecil. Dengan memperbesarkan tempat perusahaan kita, negara, apa saja yang kita nampak itu besar sekali-kali. Seolah-olah kita ini menafikan keberadaan Allah. Walaupun tidak menafikan keberadaan Allah, seolah-olah kita ini berbicara, inilah yang menolong kita. Dan kita memaknai perkara itu. Kadang-kadang mulut saja berbicara, hati tidak begitu. Tetapi ada orang-orang yang begitu lemah sekali imannya, seolah kalau tidak ada perkara ini, tidak akan aku berada di sini. Tidak akan berjaya aku di tempat ini. Ini yang perkataan-perkataan yang akan membawa kita kepada kesyirikan. Menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang begini tidak akan diampuni dalam bulan Syaban. Tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yaghfiru li jami'i khalqihi illa 2 perkara. Orang musyrik dan orang musyahin. Orang yang bersengketa, orang yang bermusuhan. Maka kita ambil peluang di dalam bulan Syaban ini dengan penuh kesetiaan kita kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, kami mahu berubah menjadi lebih baik, ya Allah. Bulan Syaban adalah waktu di mana annual report, laporan tahunan kita dipersembahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau setiap hari Isnin dan Khamis itu adalah mingguan. Dan setiap hari ada waktu amalan kita naik berjumpa Allah Subhanahu Wa Taala setelah solat subuh dan setelah solat asar. Ini 3 riwayat ini semua sahih. Jadi kita pastikan dalam bulan Syaban ini amalan kita naik. Waktu amalan kita naik itu kita adalah beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita berada di pacingko contohnya, kita buang waktu kita dalam kelalaian, kita mengumpat berbicara buruk.
hal pribadi orang yang langsung tidak ada kena-mengena dengan kehidupan kita. Ini perkara-perkara ini perlu kita titik beratkan supaya apabila masuk bulan Ramadan tidak ada perkara keji yang banyak yang kita lakukan. Untuk hilangkan semua mungkin mustahil. Tapi paling kurang tahun ini, bulan Ramadan ini, kurang amalan keji kita lakukan kepada Allah. Seperti mana bulan-bulan Ramadan yang telah berlalu. Untuk dapatkan bulan Ramadan ini sangat susah hadirin, hadirat, muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana ada fikir satu orang sahabat setelah mendengar satu kisah. Saya akan habiskan beberapa minit lagi insya-Allah. Boleh ya Bang Ramadan ya? Teman-teman boleh semua ya? Jadi sahabat ini setelah mendengar kisah Nabi Syam'un, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idz ja'ahal mursalun idz arsalna ilaihim itsnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bitsalits." 3 orang yang Allah ceritakan dalam surah Yasin. Yuhana, Paulus, Syam'un. 3 orang ni adalah Nabi Bani Israel. Nabi Syam'un ini rambutnya panjang. Ada orang putih buat filem. Dipotong rambutnya habis mukjizat. Siapa pernah lihat filem itu? Samuel. Ya, kalau bahasa Inggeris. Samson. Jadi dia kena ada rambut panjang, baru ada power. Itu versi orang putih lah. Nabi Syam'un ini, beliau berjihad di jalan Allah. Dalam satu riwayat bilang 1000 tahun. Dalam riwayat lain bilang 1000 bulan. Tetapi pada hari kiamat, beliau adalah satu-satu Nabi yang datang. Ini ada di dalam riwayat Imam Ibn Katsir rahmatullah alaih. Beliau akan datang pada hari kiamat, satu-satunya Nabi yang tidak ada umat. Berjuang begitu lama, tapi berjuang berseorangan. Maka sahabat telah tanya pada Nabi, "Oh, indah sekali hidup orang dahulu. Boleh hidup lama begitu. Tak bolehkah kami ini menerima amalan yang boleh memanjangkan umur?" Kama qala sahabat. Maka kerana kefikiran sahabat inilah, di antara asbabun nuzul, kata Maulana Zakaria rahmatullah alaih, Allah Subhanahu wa taala telah turunkan surah yang agung di dalam bulan Ramadan ini. Surah apa? Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr? Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Satu malam. Malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. Allahu akbar. Itu pun kita masih cari-cari ini. Enggak mau lagi beribadat 1 bulan. Cari ini, tahun ini mungkin 27 ni. Cari bukan untuk beribadat. Duduk di tepi jendela. Kapan ini pohon ni mau sujud ini? Itu masalahnya. Jadi sebelum masuk bulan puasa ini, daripada 1 Ramadan, sedekah kita wajibkan untuk diri kita. Bukan saya yang wajibkan ya, kita wajibkan untuk diri kita. 100 yen sehari, tak ada masalah. Tolong orang mungkin. Bacaan Al-Quran. Setiap amalan sunat itu pahalanya seperti amalan fardu. Allahu akbar. Setiap amalan fardu yang kita lakukan seperti mana 70 kali amalan fardu. Beda lagi dengan setiap kali solat kalau kita amalkan siwak. Miswak kita itu 70 kali lipat. Kalau sudah nikah 70 kali lagi. Pakai imamah 70 kali lagi. Ya Allah, apa lagi kita mahu? Tapi oleh kerana kekurangan ilmu ataupun kita pernah dengar sebelum ini tidak beramal, maka telah hilang begitu saja. Kemarin saya bilang teman-teman di Nisio, kita renung sebentar. Kadang-kadang kita teringat memori dulu-dulu, alangkah indahnya hidup kita dulu. Kan? Dulu bisa baca Quran, dulu bisa bersedekah, dulu sering ke masjid, dulu itu, dulu ini. Kenapa hari ini begini aku? Seolah-olah peristiwa itu mustahil untuk berlaku lagi. Disitulah Allah mahu menilik hati kita. Mungkin ada makanan yang syubhah, yang haram masuk. Mungkin ada harta orang yang kita terambil. Mungkin ada perkataan kita ini yang telah kita ungkapkan, yang kita sendiri membuat diri kita ini tidak dapat hadir berjemaah di rumah Allah.
yang membuatkan diri kita ni tidak boleh lihat Al-Quran. Sebenarnya kalau Quran ini, kita tak baca Quran, bukan kita tidak ada waktu, tapi Quran tak mau lihat wajah kita. Kadang kita lihat Quran kan, lama sekali enggak lihat Quran ni. Tanya terus pada diri kita, adakah Quran? Tak mau lihat wajah aku. Allahu Akbar kan. Lama sekali tidak zikir. Yang disibuknya bid'ahkan orang berzikir. Zikir sendirian enggak apa-apa, zikir. Karena zikir inilah alladzina amanu wa 'amilus solihat tuba lahum wa husnul ma'ab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Hati yang tenang itu adalah hati yang apabila ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana hati kita ingat kepada Allah kalau bibir kita tidak ingat kepada Allah? Dan orang Arab, mereka begitu melazimi zikir. Di tangan tasbih. Tapi mata lihat belly dance. Kan, joget Arab kan. Dandut Arab. Tapi enggak lupa mereka ni. Tasbih di tangan. Sudah menjadi adat mereka begitu. Enggak tahulah diterima atau enggak kan. Istighfar, astagfirullah, tapi belly dance. Tapi untuk kita ingatkan diri kita ini. Adakah ada di tubuh badan kita ini sesuatu yang kita rasa segan kalau mau buat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah sunnah Nabi ini sangat power. Kalau luaran sudah tidak ada, maka pastikan ada dalaman kita. Solat sunat kita. Solat sunat kita ini di bulan puasa lebih power, lebih kuasanya tinggi daripada solat tarawih. Kita utamakan solat tarawih, bagus. Tetapi solat sunat qabliyah semua kita tinggal. Bacaan Quran semua kita tinggal. Bagaimana mungkin solat tarawih ini akan ada kesan dalam kehidupan kita setelah Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah nanti. Amalan yang akan membantu kita setelah habis bulan Ramadan ini adalah amalan-amalan selain daripada solat tarawih ini. Kerana selain bulan puasa tak ada solat tarawih. Kita mau solat apa lagi? Kan, habisnya tarawih ini alhamdulillah habis ibadat. Tidak akan habis. Solat duha kita, isyraq kita, sedekah kita, bacaan Al-Quran kita, ini yang perlu kita fokuskan. Dan yang lain-lain kita tahu tanggungjawab kita bagaimana. Mudah-mudahan perkongsian kita pada sore ini Allah Subhanahu wa taala berikan kita kefahaman. Allah Subhanahu wa taala tambahkan rasa kasih sayang cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang begitu sekali berjuang kepada kita. Jangan kita sia-siakan perjuangan Nabi ini. Dalam satu riwayat Nabi SAW orang yang banyak berselawat kepada Rasulullah. Di akhirat nanti dia akan jalan tidak betul, terhuyung-hayang, miring, naik titian sirat. Faja'a, maka telah datang kasratus salawat, banyak daripada selawat yang telah dia berselawat kepada Nabi SAW. Fatabbatat qadamahu 'ala sirat, atau kama qala Nabi SAW. Maka selawat inilah yang akan meneguhkan perjalanan orang itu berada di atas titian sirat. Hari ini enggak ada rasa apa, biasa aja. Kenapa selawat? Mau kaya. Kenapa selawat? Mau sihat. Yang kita nampak dunia bagus. Tetapi di sana tempat kita untuk selama-lamanya. Kalau kita minta untuk akhirat, otomatik dunia ni Allah akan kasih pada kita. Takut Allah kasih pada dunia, sekadar itu saja. Orang yang tidak beragama Islam, yang tidak ada la ilaha illallah, mereka buat baik, mereka jujur, ada integriti, amanah, Allah kurniakan kesenangan pada mereka di dunia. Maka tidak perlu hairan. Nabi SAW bersabda, "Ad-dunya, innallaha yu'tid dunya liman yuhib wa liman la yuhib. Walakinallaha yu'tid din illa liman yuhib." Atau kama qala Nabi SAW. Sesungguhnya Allah akan mengurniakan dunia kepada yang Allah suka, kepada yang Allah tidak suka. Orang Islam ke, orang bukan Islam ke, Allah akan berkasih dunia. Kalau mereka usaha, mereka menunaikan hak yang sewajarnya di atas dunia, kami akan kasih. Tetapi Allah tidak akan kasih agama ini melainkan hanya saja kepada yang Allah cinta. Kalau kita yang ada la ilaha illallah ini, sudah ada la ilaha illallah, itu tandanya Allah telah cinta pada kita. Kita berzikir, man dzakarani fi nafsi, dzakartuhu fi nafsi.
Orang yang berzikir kepada aku, sebenarnya aku terdahulu, sebelumnya itu, aku sendiri yang ingat kepada hamba aku. Jadi untuk pembuktian yang Allah sentiasa ingat pada kita ingatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita berada di sini ini kerana Allah yang menyeru kita ni. Allah yang memilih kita ini. Allah yang mendatangkan kita di sini. Bukan kerana tak ada kerja di rumah. Bukan kerana hari ini hari libur. Berapa ramai teman kita yang libur yang enggak ada di sini. Kita ada di sini kerana taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya akhiri dengan sedikit syarahan daripada hadis berkenaan dengan doa yang sering kita bacakan di Nusantara. Begitu sekali ulama kita ni kreatif. Menyusun hatta doa, zikir setelah solat itu semuanya warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai habis ayat kursi, amanar rasul. Sehingga doa sekalipun kita buka dengan puji kepada Allah, selawat pada Nabi, persembahkan dosa kita, ya Allah ampuni. Hajat kita ditutupi dengan Rabbana atina fid dunya hasanah. Ini doa Udin kan? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang dimaksudkan dengan hasanah fid dunya, kata Syekh Maulana Yusuf Khandahlawi rahmatullah alaih, yang pertama adalah taufik. Yang kedua adalah al-afiyah. Taufik ini apa dia? Khairul amal barakatuh. Banyak yang ada barakah di dalamnya. Taufik. Taufik melakukan amalan-amalan yang fardu, amalan-amalan yang sunnah. Taufik. Tidak ada taufik, tidak berada kita di sini. Tidak ada taufik, tidak boleh menutup aurat bagi ibu-ibu, wanita-wanita. Tidak ada taufik, tidak akan menjaga hubungan di antara berbeda jenis. Tidak ada taufik, tidak akan boleh kita menghindarkan diri kita daripada dosa. Dan yang keduanya adalah al-afiyah, kesihatan tubuh badan. Kerana kesihatan tubuh badanlah kita boleh kerja. Kerana kesihatan tubuh badanlah kita boleh datang ke masjid. Kerana kesihatan tubuh badanlah kita itu, kita ini dan sebagainya. Dan hasanah fil akhirah. Yang pertama adalah maghfiratun minallah, pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keduanya adalah ridwanun minallah, keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tidak semua orang masuk syurga itu ada redha Allah. Ada sebab-sebab yang tertentu disebutkan dalam hadis. Insya-Allah pada lain waktu kita akan bahaskan. Tetapi kita mahu mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Makanya doa yang diajarkan oleh Nabi tadi, Allahumma inni as'aluka ridhaka. Yang pertamanya redhamu ya Allah. Wal jannah, barulah syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka Rabbana atina fid dunya hasanah, hasanah fid dunya, taufik dalam beramal dan kesihatan untuk mencari rezeki yang halal. Dua saja. Kalau kita baca Yasin 3 kali malam nisfu Syaban, niat pertama apa? Diberikan panjang umur dalam kebaikan. Yang kedua apa? Rezeki yang baik, rezeki yang boleh kita salurkan untuk bantu agama Allah, rezeki untuk menunjukkan kita ini bertanggungjawab. Dan yang ketiganya, dimatikan kita dengan husnul khatimah. Ini saja yang kita mahukan di dunia ini aja, enggak banyak. Tapi begitu rumit sekali pada kita. Enggak tahu pikir apa kadang-kadang. Itulah penting kita berjamaah, bermuzakarah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kefahaman kepada diri saya sendiri. Allah kurniakan barakah kepada keluarga kita. Kesatuan hati kepada keluarga kita. Kesatuan hati kepada masyarakat yang berada di Notogawa ini. Kesatuan hati, kerjasama, mahabbah, cinta, kasih sayang hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kurniakan qabul, ijabah setiap doa yang kita berada di dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala pada detik dan saat waktu ini. Dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa berikan kita ini istiqamah dalam beramal. Tahun ini perlu kita niatkan untuk menjadi yang sebaik-baiknya. Mungkin tahun depan umur kita panjang, tetapi iman sudah tidak ada. Na'udzubillah. Mungkin umur kita sudah tidak ada. Pendek umur kita. Inilah tahun ini. InsyaAllah kita semua akan masuk dalam bulan Ramadan sesuai dengan doa Nabi SAW. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sampaikanlah kami ya Allah ke dalam bulan Ramadan. Mudah-mudahan apa yang kita dengar ini Allah Subhanahu wa taala pilih kita untuk beramal dengan setiap patah perkataan yang saya telah bagi tahu tadi itu, khususnya untuk diri saya sendiri, dijadikan manfaat kepada seluruh umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berada di bumi Jepang ini.
Jangan tinggal solat tarawih nanti, jangan tinggal istighfar kita, baca Al-Quran kita, selawat pada Nabi SAW, zakat kita, sedekah kita, bermaaf-maafan di antara kita. Kalau ada salah faham, tabayun. Jangan main dari belakang. Kemudian kita sebarkan lagi fitnah. Maka kita tidak akan mendapat barakah dalam bulan Sya'ban ini. InsyaAllah saya akhiri sekadar itu sahaja. Apa yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, segala kekurangan saya bagi pihak Masjid Darussalam Nisyo mohon sejuta kemaafan jika ada terkasar bahasa, tersalah bicara. InsyaAllah kita pun mengundang teman-teman sesepuh kita dari sini untuk hadir ke masjid kami juga. Kita perlu mahabbah begini, kunjung-mengunjung ini. Lebih-lebih lagi kita ini orang masjid. Kita orang masjid ini kita perlu bawa merahmah daripada masjid kita ini ke masjid yang lain. Setiap kali kita datang ke masjid ini, kita keluar pulang ke rumah kita, kita bawa ni kuasa yang kita tidak nampak. Itulah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Bertebaran. Mungkin kerana asbab dua masjid yang ada tahun 1992 ini, mereka yang mendirikan rumah Allah ini dengan ikhlas kepada Allah, terpancarnya cahaya sehingga ada 300 lebih masjid. Kalau di Inggris sekarang ada hampir 3,000 masjid. Kita keluar masjid ini sudah ada masjid lain. Tapi begitulah, bangunan tetap bangunan. Masjid tidak dinamakan masjid kerana karpet, kerana mimbar. Perbaharui, cantik, bagus. Tapi terlampau cantik itu juga adalah tanda akhir zaman. Masjid dinamakan masjid apabila di dalamnya itu ada dakwah, ada ta'lim ta'lum, ada ibadat, ada khidmat, ada amalan-amalan, bacaan Al-Quran, solat berjemaah, ada bacaan hadis. Inilah amalan-amalan yang perlu kita bawa ke rumah kita. Saya nampak ada banyak kitab-kitab hadis, fadilah amal semua itu. Di rumah-rumah kita kalau ada teman 3-4 orang, pinjam dengan masjid. Kalau belum boleh kita dapatkan untuk diri kita sendiri, baca sama teman-teman kita. Supaya apa? Kalamullah, kalamur Rasul ini ada dibacakan di daerah kita di Nutogawa. Seperti mana majlis kita ini, kita tidak nampak kesan. Tetapi di langit ini sekarang, mereka nampak kita di dunia ini seperti mana kita nampak bintang-bintang yang ada di langit di waktu malam. Bercahaya. Jadi insyaAllah sekadar itu sahaja. Kita mengundang jemaah Ramadan datang lagi ke masjid kami. Kita bertukar-tukar. Supaya apa? Ada fikir, risau, bimbang bagaimana agama ini boleh tersebar di negeri Jepang. Dengan dakwah yang hikmah. Dengan dakwah tidak menyalahkan orang lain. Dakwah dengan penuh kasih sayang. Dakwah mengajak manusia kepada kalimah yang hak, kalimah yang benar. Kita lihat mereka orang Jepang bagus semua. Tapi sayang 1000 kali sayang. Kalimah la ilaha illallah itu belum lagi menusuk dalam kalbu mereka. Kalau semua kita boleh fikir begini, insya-Allah seluruh negeri Jepang ini mereka yang akan menjadi representatif duta kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita datang itulah, kita datang kerja, pulang, kerja, pulang, kerja, pulang. Tapi pulang ke negara kita pun kita enggak tahu kapan. Kan kerja pulang tu kerja pulang ke rumah kita aja. Progressive improvement agama itu langsung tidak ada. Bukan untuk menyalahkan orang, tapi kefikiran untuk diri kita sendiri. InsyaAllah mudah-mudahan ada pertambahan sedikit fikir risau bimbang agama ini. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kefahaman kepada orang yang melihat kita. Baik itu untung kalau kita bersama dengan ulama. InsyaAllah bumi Jepang ini bisa menghadirkan alim ulama dari negara kita satu hari nanti. InsyaAllah. Dengan duduk dengan mereka, dengan ulama ini, walaupun tanpa bicara, akan datang kesan bagaimana fikir mereka itu terhadap agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah sedikit pesanan tausiah daripada Al-Fakir, daripada diri saya yang lemah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa. Waktu saya berbicara tadi ada salah faham, ada salah bicara, saya mohon maaf. Saya mohon istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekadar itu sahaja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.